Bukan depan kamera, depan kamera dia, wow. So saya jumpa dia dekat, saya beri peluang pada artis ini dua kali. Ah. Satu kali saya pergi jumpa event, saya anggap dia terlalu penat lah. Over the top. Over the top, sebab <laughs> dia orang dah pernah pergi yang lagi ah. top ah. daripada <laughs> tu. Jadi bila watawan ada, artis ada, dia orang dah pernah tengok entertainment yang ah. lagi wow. Ah. Jadi saya kena kurus. Ah, Saya adalah bakar yang tak boleh nak gemuk, tak tahu kenapa lah. Makan banyak eh? Makan protein. Makan banyak pun still tak kurus? Tak Tak boleh. Mungkin air banyak keluar. <laughs> eh? ah, ah. Banyak keluar air ni buat aku. Selebriti yang uh, Kak Wee macam tak boleh lari lah daripada dunia selebriti ni kan. Okay. Sebab dah jadi dunia MC apa semua, mengendalikan acara apa semua. Mm -hmm. Dalam ramai-ramai selebriti -ramai yang pernah terlibat dengan Kak Wee, siapa yang macam kami tak sangka dia macam macam tu ha, mungkin dia baik sangat ke dia buruk sangat ke mungkin boleh cerita ah uh. Saya dah pernah cakap dah benar jadi isu Budi tak tanya. Um, uh -huh. Artis tu bertudung, ya, dah kahwin, uh -huh. sedang mengandung. Uh, saya tak sangka dia begitu. Uh -huh. Uh -huh. Dia pernah mengacara kehatu rancangan di Astro uh -huh. bersama pengacara lelaki. Um, saya terkejut uh, sebab saya saya suka pada penampilan dia. Mak saya pula uh -huh. adalah pembeli tudungnya. Uh -huh. uh, baik dengan mak saya pula kalau beli tudung dia dekat TTDI tu, uh, mak dia baik hmm. Tapi a dog gila. Tapi, adoh gila. Adoh uh gila. -huh. Tapi personality artis uh -huh ini ni dia macam hmm. huh? dekat saya, luar ke dekat dekat da, saya dekat jumpa luar. So dekat luar saya jumpa, ada, bukan depan kamera lah bukan depan kamera oh, okay, okay, depan okay. kamera okay. dia ha, wow ya ha, okay. so saya jumpa dia dekat saya beri peluang pada artis ini dua kali ha. satu kali saya pergi jumpa event saya anggap dia terlalu penat lah kerana ha. bila dia buat perilaku begitu dia sombong ke apa ah uh, dia sombong ke apa Uh, lepas tu kiranya saya jumpa artis ni Saya bagi dia dua peluang ya hmm. Pada artis ini uh, Saya kata peluang, peluang pertama yang saya jumpa dia tu hmm. Saya anggap macam dia terlalu penat lah hmm. Ya ataupun dia tengah bergegas Untuk ke sesuatu tempat yang lain hmm. Sekali kedua saya jumpa dia Itu adalah event yang memang A private event untuk VVIP Datuk-datuk, transi-transi Only selected people je yang di invite hmm. Lepas tu bila di majlis itu Mak saya ambil gambar dengan dia Hmm. tiba masa saya ambil gambar dengan dia kerana saya tahu kalau saya ambil gambar dekat tempat dia berdiri tu akan ada backlight silau daripada belakang hmm. saya minta dia kata um, boleh tak ambil gambar dekat sebelah sini hmm. Cakap dengan dia dia punya reaction muka hmm. macam ni ha <tuh> dia boleh berdengus buat dengusan kerbau tu sambil dia giling kepala macam menyampah tak kuasa tapi dia datang juga ke tempat saya hmm. saya cakap this is too much ah ha, lepas tu Uh, ada orang lain nak ambil gambar dengan dia Eh, hey, panggil dia nak ambil gambar Dia kata, mm. sekejap eh Actually, sekejap tu dia lari Gosh Macam uh, kata Macam ini You are hijabi People really look mm. up to you mm. Kau kata bye-bye dan kau Dia suka kalau orang macam terkejar-kejar panggil dia Eh, hey, mm. uh, eh Dia suka Tapi dia semaya mm. dengar Tapi dia buat tak dengar uh, So, saya rasa mm. macam quite frustrated hmm. lah dengan sifat dia macam tu. Dia tidak hmm. seperti apa yang digambarkan di lensa kamera. Hmm. Ah ha, kita nak orang tu depan kamera pun begitu. Kalau hmm. boleh janganlah lari banyak sangat daripada depan kamera tu watak you kan. Ha, ini lari hmm. totally, lari totally 360 darjah. Ke? 360 darjah. Ah ha, so saya hmm. tak boleh nak maaf, bukan tadi nak maaf lah. Saya cakap sekarang tak. kalau jumpa mana-mana event ke apa Ha, saya masuk, saya profesional. Ha, dia tahu saya bercakap tentang dia selesa sebab dia punya makeup artis pun spesies yang sama. Oh. Ya? Jadi saya tahu makeup artis juga mungkin menyampaikan kan. Hmm. Tetapi dekat event saya profesional. Hmm. Saya tak pernah apa sebab saya menganggapkan macam okay ini kerja. Hmm. Ha, cumanya saya tak tahu lah penerimaan dia. Hmm. Ha, bagusnya dia bila saya viral tentang diri dia hmm. tentang perangai dia tu. Bagusnya dia, dia tak respon apa-apa. Memanjangkan isu satu, takut hmm. dia kata kalau dia jawab, dia mempilihkan saya lagi. Mungkin hmm. dia fikir kot hmm. tu Kita tak tahu dia. Hmm. Ha. Kak V, ringkasnya. Um, siapa idola Kak B? Inspirasi? Dari bidang apa? Segala, segala bentuk. Oprah Winfrey. Kenapa? Saya suka cara dia um, handle seseorang hmm. itu. Tak kisah penjenayah, uh, pelayanan menteri, penyanyi, pembunuh. The way dia dia dia, conduct interview ke perbualan ke very professional. Tak menyinggung hati orang itu. Mm. saya really look up into Oprah Winfrey Kavi, Kavi sepatutnya tercalon dalam anugerah meletup dalam kategori influencer meletup tapi tak di apa komen Kavi sebab ini kita ambil daripada komen komen daripada social media lah uh, uh. Um, saya pun tak tahu kriteria apa yang mereka pandang hmm. saya nak kata saya tidak digemari oleh pihak media saya rasa saya tidak ada masalah dengan media Orang? garis panduan kau nak ikut ke ada je bapak untuk calon kat atas tu siapa? Huh? Siapa? apa? Ada Nizam Rahman. <laughs> Nizam, Rahman. Nizam Rahman Nizam Rahman Nizam Jangan bercik tau. tau <laughs> eh, Ramona eh, you, you guys gaduh ke apa? Eh Kau tak gana? Macam saya cakap dengan Nizam Kalau hmm. you boleh bergurau dengan I I boleh bergurau dengan you ha? Tapi ingat Kita bergurau-gurau Kalau terasa hati Message cepat-cepat tau Cakap hmm. ah, Tak nak macam tarik muka ke apa hmm. So Nizam tahu Macam saya cakap hmm. Kenapa Nizam boleh tercalon Tidak saya ah, Saya cakap hmm. Saya cakap dengan Nizam Kalau you terdengar statement ni Jangan ambil hati tau hmm. Ini bukan untuk you hmm. Ini untuk tu orang yang memilih you tu. Hmm. Kenapa dia boleh calonkan kau tidak aku? Apa hmm. bezakan kau dengan aku? Aku pun lelaki pakai perempuan, hmm. kau pun lelaki pakai perempuan. <laughs> eh, oh, ni Zam tu calon ni. Eh. Calon bapak tu sial eh. ni. Duduk pondan ni. Eh. Ha busuk hati pondan. Eh. Tapi kita cakap pasal MC ni ramai yang nak jadi MC tapi tak tahu macam mana nak jadi MC yang betul-betul berbakat, yang entertainer, um yang berinformasi, yang ada ilmu. Sebelum kau nak bercakap kena ada ilmu kau dalam tak semata-mata nak uh, bukan semata-mata nak baca skrip saja. Betul. So apa itu yang kita nak nampak daripada kak V punya penyampaian ada semuanya yang kita kategorikan entertainer, okay? okay buat lawak. Ada informasi tepat tentang produk kak V tadi dulu. So apa ciri-ciri yang dia orang perlu ada untuk jadi MC? Ciri-cirinya ialah you, uh, satu ialah you perlu uh, tata bahasa you penting You kena banyak mm. you punya kosa kata dan tata bahasa Maksudnya bila tata bahasa mm. you dan juga kosa kata you banyak You boleh olah perkataan you dalam banyak bentuk Tuan-tuan uh, dan puan contoh eh, saya bagi mm. kat Budi kan Tuan-tuan dan puan-puan kita perlu melakukan satu pemeriksaan yang teliti ke atas mm. kes ini Itu satu kalau tata, tata, kalau kita punya kosakata dan tata bahasa kita luas kita tukarkan tuan-tuan dan puan-puan kita harus melakukan pemeriksaan yang tuntas ke atas kes ini orang akan kata wow sebab hmm. kita punya vocab kita banyak jadi bila kita ada penggunaan bahasa kita banyak hmm. uh, bahasa, uh, kita punya tata bahasa banyak jadi kita boleh olah orang akan rasa kita macam wow fasihnya dia bertutur hmm. walaupun kita tukar satu struktur ayat itu hmm. supaya kita punya MC tak nampak boring hmm. itu satu kedua ialah kita kena study tentang hmm. uh, kita punya uh, client ataupun tetamu kita punya profiling. Hmm. Hari you buat MC tu apa jenis tetamu you? Hmm. Macam saya terus terang saya cakap Budi Setiap kali kalau event tu melibatkan wartawan, hmm. saya nervous. Kenapa? Ya? Ah, ha, nervous. Artis atau wartawan sebab orang-orang begini dah biasa tengok entertainment. Ah, ah nak kena. Level dia nak eh, lawak kena betul over, over the top sebab <laughs> dia orang dah pernah pergi yang lagi <laughs> top <laughs> daripada tu Jadi bila wartawan ada, artis ada, dia orang dah pernah tengok entertainment <laughs> yang <laughs> lagi wow. Jadi saya kena tak di saya kau kena lebih wow daripada apa yang <laughs> dia orang dah pernah tengok. Ah <laughs> uh, so saya harus akui pada budi hmm. yang setiap kali event kalau ada PC ke hmm. apa ke nampak wartawan ya Allah apalah hmm. aku nak buat ni sebab dia orang dah hadiri hmm. banyak majlis. Hmm. Jadi kau kena kau kena step up one hmm. step up untuk bagi diorang impress sebab orang mm. entertainment ni is very hard to impress mm. them. Ah, uh, jadi you kena tahu you punya uh, client ataupun penonton punya profiling. Katakan mm. you buat untuk company China Apa yang lawak-lawak yang Cina suka? Ah, mm. uh, janganlah kau buat lawak yang Melayu dia orang akan bela dia orang akan krik-krik. Ah, -krik. mm. uh, kalau dia adalah penonton yang mati racial, mm. pelbagaikan lawak you. Ah, uh, you kena pandai ambil hati penonton mm. you. Itu mm. buat you Cara Cara V handle nervous. Cara saya yang ah. nervous um, Satu ialah side, Di atas pen, uh, side, dia, uh, head Nervous ni macam ni You akan nervous sebenarnya Pada pembukaan majlis sahaja ah, Lepas tu okay Lepas tu actually you okay Tetapi You tidak boleh flop ah. You tidak boleh kecundang Pada pembukaan hmm. you Sebab tu saya cakap Kat orang yang jadi MC hmm. Study pembuka kata-kata aluan you tu You nail you punya kata-kata aluan hmm. Sehingga You hafal benda tu Maksudnya hmm. jangan tergagap bila nak buat opening tu biar smooth mm. itulah titik tolak di mana diorang akan mm. percaya pada you mm. atau tidak mm. uh, bila you dah nail your introduction mm. lepas tu kau nak cakap apa mm. pun dia orang tak kisah lagi satu mm. bila you dekat atas pentas you jangan pandang tetamu yang muka oh Kerut macam ni, oh. ataupun macam geleng-geleng kepala. Oh. Cari muka orang yang senyum. Oh. Bila you pandang orang yang mm. kerut, you mm. akan rasa macam tak oh. suka you. Mm. You akan lebih nervous. Mm. Kenapa dia kerut ni? Cepat-cepat ha. alihkan. Ataupun mm. you just pandang straight je. Bila mm. you pandang straight, seolah-olah macam you tengah pandang semua orang. Sebenarnya you pandang dinding belakang. Mm -hmm. ha. Okay, Itulah dalam sebulan, berapa belanja Kak V Beli baju kalau kita tengok kan? banyak baju tu oi ha satu event satu baju tu pun sponsor semua sponsor lepas tu semua sponsor, sponsor. Eh? sponsor. Oh. tak beli kita tak beli Untung. kita bukan datuk city <laughs> kita boleh level datuk city no no oh, tapi kena ada uh, win win situation ah eh? uh, uh, saya mm. selalunya akan bagi token dia orang mm. tak minta tapi mm. saya akan ada peruntukan token mm. lah dalam uh, 3, 400 mm. untuk saya berikan mm. pada mereka mereka memang cakap sponsor mm. tetapi atas jaz, jaz, orang kata gesture hormat kita kita tetap bagi token mm. pada dia ah mm. uh, so token mm. saya dalam 3 atau 400 mm. macam ah. tu uh. aja rasa kak vi uh, kekal maintain kurus Kurus Ah Saya adalah bakar yang tak boleh nak gemuk Tak tahu kenapa lah Makan banyak eh Makan protein Makan banyak pun Still okay. kurus Tak boleh Mungkin air banyak keluar <laughs> eh? Yeah? ah, ah. Banyak keluar air ni buat kata Ah, <laughs> ha, ni gosip kata Kak Bi dah capai satu tahap Kena apa je cakap ni Aku rasa macam dia orang Pandai je oh, Belum ke apa? Belum lagi Belum, lagi. Belum. Lagi. Banyak lagi budi nak kena capai oh. Allah Rumah C pun rumah buruk lagi ha. ni Bersumberkan dari mana Aku pun tak tahu Tahu pun nama yang kaut je <laughs> <dia> Jok murah <laughs> <Yeah>? <laughs> Okay kita dah melepasi Orang kata Minit-minit terakhir dah ni Banyak yes. cerita sebenarnya Kita akan jemput lagi Kak uh, B sebab Suka borak dengan Kak B Sebab banyak benda Sebab dia macam open Nak cakap apa Cakap lah kan <laughs> Antak. So kita kategorikan juga Part 2 ni sebagai 18 Universiti Sebab kita pun yes. Kau faham-faham sendiri lah kan ah <laughs> uh, So kata-kata akhir daripada Kak Wi untuk penonton. Untuk penonton, oh. um terima kasih first terima kasih kepada Budi sebenarnya sebab sudi invite saya dan kepada yang menonton podcast Budi ini saya harap anda uh, berfikiran terbuka, uh, tidak terlalu orang kata narrow minded kerana um podcast yang podcast interview saya dan Budi ni adalah untuk memberikan orang kata uh, penjelasan yang telus. Ada dekat Budi je. Hmm. Uh, sebab saya kenal Budi hmm. pun dah lama, jadi Hei, saya lama gila. Lama kan Budi? Ah hmm. uh, tu yang terbuka macam okey hmm. untuk bercerita dengan dia. Yeah <laughs> Thank you Kak V uh, Kita akan um, Jumpa lagi Kak V Di episod yang akan datang Mungkin penampilan Macam Budi cakap tadi Penampilan lain pula Selepas ini uh, Itu lebih 18SX <laughs> uh, Itu dah kira lain Ruh dia datang Dekat Aku tak tahu Ruh dia macam mana Kalau dia datang Dekat podcast ni uh, Dia nak menarik Aku tak pasti So you guys tunggu eh Selepas ini Kita ramai lagi artis Sebab selepas ini Ada Yuka Karisma Kita ada penyanyi-penyanyi baru Yang kita akan support Di podcast Borak sini habis sini Jangan lupa untuk subscribe Like dan share video ini Dan kepada anda yang sedang mendengar di Spotify Yang dalam kereta tu Thank you so much for support uh, Budi Channel Dan uh, kepada mangsa-mangsa banjir Kita bersimpati dan kita mengucapkan salam takziah Salam um, orang kata simpati Atas nasib yang menimpa mangsa-mangsa banjir ya? Yeah. Kita jumpa lagi Bye-bye Abi Bye-bye Suara so, jantan sikit Bye-bye Hello boy kepat tukar boy aduh